1. Go. G 52. I 22. N 32. G 48. G 51. G 49. I 20. O 64. B 14. N 36. G 56. O 69. I 16. I 29. I 18. B 13. G 53. G 54. I 21. I 23. G 59. O 62. G 58. G 50. O 66. N 31. N 33. O 70. B 7. G 60. B 15. G 46. Bingo! Double bingo! G 55. I 28. N 43.